Saya serik, terkesan. Tetapi kejadian ini tidak melunturkan semangat untuk mendisiplinkan pelajar. Itu luahan Cikgu Azizan kepada Isra Awani. Saya tak jangka sokongan sampai macam ni sebab saya masa saya kena sebutan kes tu, saya cuma ada kawan saya je, Ustaz Afizi daripada sekolah saya tu yang temani saya. Nasib baiklah dia ada nak temani saya. Kalau saya pergi seorang masa tu, saya tak tahu prosedur, saya tak tahu macam mana orang kena dakwa Seksyen 323 ni. Kalau saya pergi seorang, saya tidur lock up malam tu. Tiga hari, sebab siapa nak jamin saya? Okey, sejujurnya saya sebagai manusia, benda ni sebab sedikit buat saya serik jugalah. Jadi kalau nak kata saya apa, insyaAllah saya akan teruskan kerja macam biasa. Cuma lepas ni kata kawan-kawan guru, tangan kami ni kami kena ni lah, dekatlah sikit macam tu lah.